Sehari di kediaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sebuah buku yang ditulis oleh Abdul Malik bin Muhammad Al-Qasim. Mukaddimah. Segala puji hanyalah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala semata, yang telah mengutus Rasul-Nya dengan membawa hidayah dan din yang hak. Salawat dan salam semoga tercurah kepada pemimpin para rasul yang diutus sebagai rahmat bagi sekalian alam. Wa ba'du. Mayoritas kaum muslimin pada hari ini terjebak di antara dua sikap yang kontradiktif terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada yang bersikap berlebih-lebihan terhadap beliau hingga terseret ke dalam perbuatan syirik, seperti memohon kepada beliau atau beristighosah kepadanya. Dan ada pula yang memandang remeh kedudukan beliau selaku utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada akhirnya ia berani melanggar petunjuk beliau, tidak meneladani sirah atau peri kehidupan beliau, dan tidak pula menjadikannya sebagai pelita kehidupan dan rambu perjalanan. Lembaran-lembaran yang terbilang sedikit dalam buku ini adalah salah satu upaya memperkenalkan biografi dan seluk-beluk kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan metode yang ringkas dan praktis. Apa yang disajikan ini belumlah dapat dikatakan memadai untuk membahas itu, sebab hanya menampilkan beberapa petikan mengenai karakteristik Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, juga menyinggung beberapa permasalahan yang sering terluput dalam kehidupan kaum muslimin sehari-hari. Cukup mencantumkan 2 atau 3 hadis saja untuk tiap-tiap karakteristik. Kehidupan Rasulullah adalah kehidupan yang penuh teladan bagi umat, acuan dakwah sekaligus sebagai pedoman hidup. Beliau adalah teladan dalam ketaatan, dalam beribadah dan berakhlak yang mulia, teladan dalam bermuamalah yang baik, dan dalam menjaga kehormatan dan kemuliaan. Cukuplah pujian Allah Subhanahu wa Ta'ala atas beliau sebagai buktinya. Allah berfirman dalam surat Al-Qalam ayat 4, dan sesungguhnya engkau benar-benar berbudi pekerti yang agung. Ahlu sunnah wal jamaah menempatkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada kedudukan yang diberikan Allah kepada beliau, yaitu sebagai hamba Allah dan Rasul-Nya. Ahlu sunnah wal jamaah tidaklah berlebih-lebihan dalam menyanjung Rasulullah. Kedudukan yang telah diberikan Allah sudah cukup untuk menunjukkan ketinggian derajat beliau. Kita sebagai ahlu sunnah wajib berjalan di atas prinsip tersebut. Kita tidak boleh mengada-adakan perbuatan bid'ah. Namun manifestasi cinta kita kepada beliau ialah dengan menaati perintah beliau, menjauhkan diri dari segala yang dilarang dan dibencinya. Dalam sebuah syair dituturkan, yang harus kita maklumi, beliau hanyalah seorang manusia biasa. Di samping beliau adalah hamba Allah yang terbaik. Allah mengistimewakan beliau dengan stempel putih kenabian, bagaikan cahaya yang terang bersinar. Allah menyertakan nama beliau dengan asmanya. Saat muazin mengumandangkan azan 5 kali dalam sehari semalam dengan bersyahadat, hingga nama beliau dipetik dari namanya sebagai penghormatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala pemilik arsy adalah yang maha terpuji, sementara beliau adalah yang terpuji. Meskipun kita tidak sempat menyaksikan beliau secara langsung di dunia karena terpisah ruang dan waktu, namun kita tidak akan bosan memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semoga kita termasuk orang-orang yang disebutkan Rasulullah dalam sabdanya, betapa ingin kami bertemu dengan saudara-saudara kami. Para sahabat berkata, wahai Rasulullah,
bukankah kami ini saudara-saudaramu? Rasulullah menjawab, kamu sekalian adalah sahabat-sahabatku. Adapun saudara-saudara kami adalah generasi yang belum lagi muncul. Mereka bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana engkau dapat mengenali suatu generasi dari umatmu yang belum lagi muncul? Beliau menjawab, bagaimana menurutmu bila seseorang memiliki seekor kuda yang putih kepala dan kakinya di antara kuda-kuda yang hitam legam? Bukankah dia dapat mengenali kuda-kudanya? Mereka menjawab, tentu saja wahai Rasulullah. Beliau bersabda, sesungguhnya mereka akan datang dengan warna putih bercahaya pada wajah dan tubuh mereka disebabkan air wudhu, dan akulah yang akan mendahului mereka tiba di telaga Al-Kautsar. Hadis diriwayatkan oleh Muslim. Penulis memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita semua tergolong orang-orang yang mengikuti jejak beliau dan meneladani kehidupan beliau serta menapaki sunnahnya. Penulis juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Dia mengumpulkan kita bersama beliau di surga Aden, dan semoga Allah memberikan pahala yang sempurna bagi beliau sebagai balasan atas seluruh yang telah beliau persembahkan. Salawat dan salam semoga tercurah atas beliau, segenap keluarga serta sahabat. Dari penulis Abdul Malik bin Muhammad bin Abdurrahman Al-Qasim.